Bila kita istikharah, selepas istikharah, kebiasaannya kalau perkara tu menjadi baik untuk kita, kita akan jadi berlapang dada bila tengok pada perkara tu. Rupuan kita juga, bila kita nak nikah, kita nampak muka dia, tak mesti jadi jodoh kita. Dan bila jadi jodoh kita, tak mesti berkekalan. Lepas tu Nabi larang pergi kat orang nikah, kata bil wafa wal bani. Yang kata gitu, kerana tidak ada yang berkekalan.